location belakang sungai Kampung Bakar Batu. Dekat sini ada brother E. Kita menunjukkan cara-cara mencari lokan. Ni dia. Korek je. Banyak bro dapat bro. Berapa banyak nak? Macam ni cara-cara mencari lokan. Korek nak kena pandai. Pakai-pakai korek. Ni dia. Sebab 2 biji je. Macam mencari fosil. Ayah nak kotor-kotor kaki. Ini dia rekan. Hanya bawa cangkul kecil. Pencakar pun boleh. Dekat kedai RM2 je. Dengan bertopi cowboy. Cowboy? Ya. Dah berapa lama buat kerja ni bang? Lama dah. Baru 10 minit. Dalam 10 minit ni dah banyak macam ni. Tu lagi sana tu. Tu lagi. Nampak macam batu. Macam batu yang ni lokan. Belangkah. Bang, lokan ni masak apa sedap bang? Masak rendang goreng pun sedap. Okey, itu saja. Live in Bakar Batu. Johor Bahru. Peace yo. Peace yo.